Bekas Perdana Menteri Tun Dr. Mahathir Mohamad mendedahkan punca Datuk Seri Anwar Ibrahim tidak menjadi Perdana Menteri lebih awal selepas Pakatan Harapan menang pilihan raya umum ke-14. Dalam podcast keluar sekejap kendalian bekas Menteri Kesihatan Khairi Jamaluddin dan Syahril Hamdan yang disiarkan hari ini, Dr. Mahathir berkata sewaktu beliau bersama DAP, Amanah dan PKR, tampuk kepimpinan parti berkenaan telah memilihnya untuk menjadi Perdana Menteri. Beliau menerima tawaran itu dengan syarat memegang jawatan itu untuk satu tempoh dan diserah kepada Datuk Seri Anwar. Bagaimanapun, menurut Dr. Mahathir, niatnya itu tidak dapat dilunaskan kerana berlakunya langkah syaratan yang menyebabkan kerajaan PH hilang kedudukan. Tambahnya, jika jawatan itu diserahkan kepada Datuk Seri Anwar, beliau sama sekali tidak berupaya untuk menjadi Perdana Menteri kerana PH sudah hilang majoriti.